Boleh kita mulai ya. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Rum mulai ayat 21. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Boleh catatkan makna ya. Wa min, dan di antara ayatihi, tanda-tandanya, an, bahawa, khalaqa, telah menciptakan ia, lakum, bagi kamu, min, daripada, anfusikum, diri kamu, azwajan, akan pasangan-pasangan, litaskunu, supaya kamu bersenang-senang, ilaiha, kepadanya, wa ja'ala, dan telah menjadikan ia, mawaddah, rasa kasih, warahmatan, dan rasa sayang. Inna, bahwasanya, fi dzalika, pada itu, la ayat, sungguh jadi tanda-tanda, liqaumin, bagi kaum, yatafakkarun, mereka berfikir. Ayat 22. Wamin, dan di antara ayatihi, tanda-tandanya, khalqu, ciptaan, as-samawati, langit-langit, wal ardi, dan bumi, wahtilaf, dan ihtilaf, perbezaan, dan perbezaan, al-sinatikum, akan bahasa kamu, wa alwanikum, dan warna-warna kamu. Inna, bahwasanya, fi zalika, pada itu, la ayat, sungguh jadi tanda-tanda, lil alamin, bagi sekalian alam. Nanti. Alimin, bukan alamin, alimin.
bagi orang-orang yang mengetahui. Itu kadang keliru. Ya, alim dengan alam. Kalau alim, orang alim mengetahui. Kalau alam tu alam. Ya. Jadi lil alimin, alimin isim fa'il, bagi orang-orang yang mengetahui. Baik, sama semula daripada ayat 21 ya. Surah Rum ayat 21, wa min ayatihi, dan di antara tanda-tandanya, yaitu tanda-tanda ciptaan Allah Ta'ala. Kalau sebelumnya, ayat sebelumnya Allah menunjukkan tanda-tanda ya, kekuasaan Allah Ta'ala. Allah telah menciptakan kamu daripada tanah, kemudian kamu pun bertebaran di bumi. Dan di antara dan selanjutnya wa min ayati, dan di antara tanda-tandanya an khalaqalakum min anfusikum, bahawa telah menjadikan ia bagi kamu daripada diri-diri kamu azwajan, akan pasangan-pasangan. Maknanya daripada satu diri tadi, maka Allah adakan ya pasangan-pasangan. Litaskunu, supaya kamu bersenang-senang ilaiha, kepadanya. Wa ja'ala bainakum mawaddah wa rahmah, dan telah menjadikan ia di antara kamu mawaddah, rasa kasih dan rasa sayang. Inna fi zalika la ayat, bahawasanya pada itu sungguh jadi tanda-tanda li qaumi yatafakkarun, bagi kaum ya mereka berfikir. Jadi kalau ya manusia yang mau ambil pengajaran atau mau berfikir tentang hal ini, ya dah cukup mereka akan mentauhidkan Allah atau mengesahkan Allah, ya, dan mereka akan menyembah Allah. Ya. Tapi mereka ya dilalaikan oleh sifat kesombongannya, sehingga mereka lupa kepada yang Maha Pencipta, yang telah menjadikan ya manusia itu berpasang-pasangan. Mereka tidak mau fikirkan hal itu. Wa min ayatihi, dan di antara tanda-tandanya lagi, tanda-tanda kekuasaan Allah Ta'ala ini, ya, khalqus samawati wal ard, ciptaan langit-langit dan bumi. Di antara tanda-tandanya lebih besar lagi, pandanglah langit, pandanglah bumi. Itulah ciptaan yang maha agung Allah Ta'ala. Wahtilafu alsinatikum, dan perbezaan bahasa kamu. Walwanikum, dan warna-warna kamu. Ya, perhatikanlah ciptaan Allah yang maha agung. Bukan hanya langit dan bumi yang perlu kamu perhatikan, kamu perhatikan sendiri. Ya, berbagai bahasa. Ya, berbagai-bagai bahasa kamu. Kita kat Malaysia ni pun dah macam-macam logat. Kelantan, Terengganu, Perak, ya, Selangor. Dia semua dah berbeza-beza dia punya bahasa. Ya, sampai ke Thailand dah lain pula. Ya, ke Myanmar dah lain pula, ke Bangla dan lain, ke India dah lain, China lain. Ya, begitulah. Ya, sampai kadang ya kita tengok bahasa pun sampai pelik. Ya, tapi mereka faham. Ya, macam ada National Geographic tunjukkan ya, orang asli dia pendalaman, dia punya bahasa tu macam monyet punya cakap, ngek macam tu ya. Macam beruk, macam monyet, tapi mereka boleh ketawa, boleh faham. Itu yang kelakar tu ya. Tapi bunyi style macam monyet, ya, style monyet cakap macam itulah ya. Jadi ya, kagum kita melihat ya, macam mana boleh terjadi bahasa-bahasa ni. Ya, sampai kadang bahasa tu yang pelik-pelik kita ya, rasa macam bunyi tak sedap langsung bunyi. Macam itulah. Pun mereka boleh faham ya. Kemudian bukan itu saja, sampai warna-warna pun berbeza-beza. Yang hitam legam ada, yang putih melepak ada, yang coklat ada ya. Kekuningan ada. Jadi ya, sampai warna pun ya berbeza-beza ya. Itulah nak menunjukkan kekuasaan Allah Ta'ala ya.
Inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Bukan. Inna fi zalika laayatin lil alamin. Bahawasanya pada itu sungguh jadi tanda-tanda lil alimin bagi orang-orang yang mengetahui. Bagi mereka yang punya akal fikiran, yang punya ilmu, mereka akan melihat satu yang cukup mengagumkan. Tetapi Allah faham. Kita tak faham, tapi Allah faham setiap bahasa itu. Ya. Baik, ayat 24. Wa min ayatihi, dan di antara tanda-tandanya, yurikum, dan di antara tanda-tandanya, manamukum, ya tidur kamu, billail, di waktu malam, wan nahar, dan siang, wabtigoum, dan pencarian kamu, min fadlihi, daripada kurniaannya. Inna, bahawasanya, saya terjemahkan inna tu bahawasanya tu sebab depan ada lam ya. Setiap kali kita jumpa kalimah rangkap macam ni, kita terjemah inna tu bahawasanya. Ya, lam mana? La ayat, lam tu. Jadi kalau tak ada lam tu, inna tu terjemah biasa sesungguhnya. Sebab itu kita terjemahkan bahawasanya sebab ada lam tu. Lam tu menjadi lam takkid. Lam takkid ni lam penguat ya. Inna fi zalika la ayat. Lam tu ya, penyambut dia. Baik, saya ulang balik. Inna fi zalika, bahawasanya pada itu, la ayat, sungguh jadi tanda-tanda, li kaumin, bagi kaum, yasma'un, mereka mendengar. Ayat 24. Wa min ayatihi, dan di antara tanda-tandanya, yurikum, ia perlihatkan akan kamu, al-barqa, akan kilat, al-barqa, akan kilat. Khaufan, rasa takut. Wa taman, dan harap. Wa yunazzilu, dan ia menurunkan, minas sama, daripada langit, ma'an, akan air, fayuhyi, lalu ia hidupkan, bihi, dengannya, al-ardo, akan bumi, ba'da, sesudah, mautiha, matinya. Inna, bahawasanya, fi dzalika, pada itu, la ayat, sungguh jadi tanda-tanda, li kaumin, bagi kaum,
ya'qilun, mereka berakal. Semak semula daripada ayat 23. Wa min ayatihi, dan di antara tanda-tandanya, manamukum bil laili wan nahar, tidur kamu di waktu malam dan siang. Ya, salah satu tanda kekuasaan Allah Ta'ala. Allah telah menjadikan ada perasaan rasa tidur. Ya. Itulah di antara nikmat, ya, Allah berikan kepada kita. Kalau kita boleh tidur lagi, ya, itu adalah satu nikmat yang belum dicabut. Terkadang, ya, ada setengah orang dia tidak boleh tidur. Baik siang ke baik malam, dia tak boleh tidur. Macam-macamlah ubat dah dimakan. Ya. Dan ya, dah berapa orang doktor dah dijumpai. Tapi ya, dia tidak boleh tidur juga. Jadi ya, ini dah satu nikmat yang telah dicabut oleh Allah. Oleh itu ya, syukur ya kalau kita boleh tidur. Sebabnya tidur itu dapat merehatkan kita punya fikiran kita dan juga badan kita. Ya, sesudah kita bangun, ya, kita akan merasa ya lebih selesa daripada kita tak dapat tidur. Ya, kerana tak dapat tidur, badan akan lesu, ya, menjadikan terus lesu. Jadi bila dapat tidur itu adalah satu nikmat. Ya. Itulah di antara tanda-tanda yang Allah tunjukkan atau ingatkan kepada kita. Lagi apa? Wabtigha'ukum, dan pencarian kamu min fadli, daripada kurniaannya. Pada siang hari yang Allah jadikan terang benderang, ya, supaya manusia dapat mencari kurniaannya atau meneruskan kehidupannya. Ya. Kalau malam kan susah ya untuk ya pergi ke sawah, pergi ke ladang. Tapi kalau siang terang benderang, ya, tidak ada rasa ketakutan untuk ya pergi ke ya kebun atau ke ladang. Inna fi zalika laayat, bahwasanya pada itu sungguh jadi tanda-tanda di kaum yasmaun, bagi kaum mereka mendengar. Maknanya mereka yang mau mendengarkan pengajaran, ya, maka hal ini akan menjadi ya keinsafan dirinya untuk mengakui kebesaran Allah Ta'ala. Karena sebab manusia ini lupa, ya, bila ya hidup dah, benda dah sedia ada, dia lupa siapa yang ia menyediakan, yang menciptakan. Lagi Allah nak bagi tahu lagi, ya, tanda-tanda kekuasaannya lagi. Wa min ayatihi, dan di antara tanda-tandanya, yurikumul barqa, ia perlihatkan akan kamu akan kilat. Kebiasaannya nak hujan, ya, maka datanglah kilat yang menyambar. Ya, kemudian diiringi dengan guruh yang kuat. Jadi ya, apa tanda ya adanya kilat ini? Ya, sedangkan ia menjadikan khaufan, rasa takut. Jadi orang-orang ni ya, apabila kilat sabung menyabung diiringi dengan guruh yang berdentuman, ya, manusia rasa takut kena sambah kilat, ya. Tapi di samping dia takut tu, dia rasa harap, wa tamaan, dan harap ni apa? Mudah-mudahan turun hujan hari ini. Macam itulah bahasanya. Ya, sekiranya lama tak turun hujan, itulah harapan yang dikehendaki oleh bumi. Nak hujan lah, seronoknya nak hujan. Jadi dalam rasa seronok nak hujan, takut dengan ya kilat yang menyambar. Wa yunazzilu minas sama'i ma'a, dan ia menurunkan daripada langit akan air. Inilah yang diharapkan oleh ahli bumi. Ya, yang lama tidak diturunkan hujan, inilah harapan yang dikehendaki. Wa yuhyi bihil arda ba'da mautiha, lalu ia menghidupkan dengannya, dengan air tadi,
akan bumi sesudah matinya. Apa bahasa bumi sudah matinya? Bumi dah kering kontang. Ya, tanam-tanaman dah mati. Ya, lalu disirami dengan air hujan menghijau semula. Ya, tempat-tempat yang tadinya tak ada tanah rumput rampai, bila turun hujan saja menghijau, berbagai-bagai rumput tumbuh. Inna fi zalika laayatin liqaumin ya'qilun. Bahawasanya pada itu sungguh jadi tanda-tanda bagi kaum mereka berakal. Mana mereka yang gunakan akal fikiran, hal ini cukup menjadi pengajaran buat mereka. Terutama kepada siapa? Mereka yang kafir, yang tak mau sujud kepada yang Maha Pencipta. Jadi ayat-ayat ini menjadi pengajaran untuk mereka fikirkan. Ya. Baik, sama lagi ayat yang ke-25. Wa min ayati, dan di antara tanda-tandanya. Bahawa bahawa takumu, ia asal makna berdiri, ya. Jadi kita kadang makna-makna macam ni kita kena menyesuaikan, ya. Tak apa, kita letak makna asal dulu, iaitu makna asal berdiri, ya. Bahawa ia berdiri. Ia berdiri as-sama, oleh langit. Wal ardu, dan bumi. Bi amrihi, dengan perintahnya. Suma, kemudian, iza, apabila, da'akum, telah menyeru ia akan kamu. Telah menyeru ia akan kamu. Dakwatan, akan satu seruan. Minal ardi, daripada bumi. Iza antum, tiba-tiba kamu. Tahrujun, kamu keluar. Walahu, dan kepunyaannya. Dan kepunyaannya. Man, yang. Fis samawati, di langit-langit. Wal ardi, dan bumi. Kullun, masing-masing. Lahu, kepadanya. Qanitun, orang-orang yang taat. Baik, saya semula ayat 25. Wa min ayati, dan di antara tanda-tandanya. Antaku mas sama wal ardu, bahawa ia berdiri langit dan bumi. Ia berdiri atau tertegaknya langit dan bumi. Itu di antara tanda-tanda kekuasaan Allah Ta'ala. Ya, Allah telah mendirikan langit, ya, seluas-luas langit tanpa bertiang. Sedangkan bebanan langit ni cukup berat.
kalau ikutkan akal manusia ni, ya bagaimana kalau kita nak buat rumah tanpa ada tiang? Dan bagaimana pula kalau tiang tak kuat dengan bebanan atas yang berat? Mengikut akal, ya, tak boleh jadi. Inilah salah satu kekuasaan Allah. Allah nak bagi tahu. Allah telah mendirikan langit tanpa bertiang. Dan juga Allah telah menjadikan bumi. Bi amrih, semuanya dengan perintahnya. Kalau ikutkan bumi pula, ya, yang kita pelajari, dia sebenarnya terapung-apung di antara langit. Ya, macam juga keadaan bulan, bintang. Ya, dia satu planet. Kita ni bumi satu planet. Yang mana, ya, dia terapung-apung. Ya. Seperti mana kita lihat, ya, planet-planet yang lain. Allah yang Maha, ya, pencipta, bayangkanlah. Ada orang yang duduk atas, ada yang duduk bawah, ada yang duduk tepi, ya. Kalau kita tengok bumi ni, ya, tak tumpah pula air, ya. Kalau Malaysia ni, kalau tengokkan, ya, pada Gulf tu, ya, pada globe tu, kita tengok dia keadaannya tegak. Malaysia ni tegak, berdiri di sebelah tepi. Ya, air tak tumpah pula ke bawah. Ya. Dan pusingan bumi itu menunjukkan air tu pasang surut, lari ke sana, lari ke sini. Ya, air laut tadi. Itu adanya pasang surut. Jadi, ya, air tu tak tumpah pula ke daratan atau tumpah ke bawah. Ya, tak ada pun. Jadi semua ini, ya, ayat adalah tanda-tanda yang boleh difikirkan oleh mereka yang tak mau sujud kepada Allah. Baik. Summa iza da'akum da'watan minal ardi. Kemudian apabila telah menyeru ia akan kamu akan satu seruan daripada bumi. Ini tafsirannya apa? Yaitu malaikat Israfil. Ia akan meniup nanti pada tiupan sangkakala yang kedua. Bukan yang pertama, ya. Yang kedua. Yang pertama ni semua makhluk mati. Tiupan sangkakala yang kedua, iza antum tahrujun. Tiba-tiba kamu keluar. Mana semua keluar daripada tempat kematian. Tak kiralah matinya di mana sahaja. Tapi bila sampai tiupan kedua, roh tadi, ia akan bercantum dengan jasad yang baru. Sebab jasad yang lama itu sudah hancur, sudah ditinggalkan. Maka manusia akan bangun, ya, dengan jasad yang baru. Semua keluar. Ya. Keluar untuk apa? Untuk pergi ke mahkamah Allah Ta'ala. Ya, di satu lapangan namanya mahsyar. Disitulah manusia berkumpul untuk diperhitungkan amalnya. Ya. Bila apa? Bila berlaku sangkakala yang kedua. Semua bangun. Ya. Macam ibarat orang tidur, dikejutkan daripada tidurnya. Dia terjaga, terperanjat. Bila bunyi sangkakala tu, terperanjat, terjaga. Ya. Ibarat kita tidur, mimpi. Ya. Tiba-tiba mimpi tu mimpi yang memeranjatkan. Terjaga kita daripada mimpi. Ya. Itu mimpi. Ya. Nasib baik mimpi. Tengok terperanjat, dah dalam kubur pula. Ya. Ini mimpi. Ya. Walahu man fis samawati wal ard. Dan kepunyaannya yang di langit-langit dan di bumi. Sampai kita sendiri pun tak ada memiliki diri kita. Buktinya, ya, bila sampai kematian, kita tak boleh nak pertahankan kematian. Orang-orang kafir pun sama. Bila sampai kematian, dia sendiri tak dapat pertahankan kematian. Ya. Kalau manusia boleh dapat pertahankan kematian,
boleh top up nyawa tu, ya. Nampaknya boleh panjanglah hidup di dunia, ya. Tapi tak boleh nak top up lagi. Nyawa sekadar itu yang diberikan, sampai masanya Allah ambil. Ya, kita hanya terima. Kullu lahu qanitun, masing-masing kepadanya orang-orang yang taat. Taat ni mana nak tak nak, kita terpaksa menerima. Ya, kita tak nak mati, terpaksa juga menerima kematian itu. Ya, dan kembali kepada Yang Maha Pencipta. Inilah, ya, yang dikatakan, ya, kebesaran Allah Ta'ala, yang mana, ya, kita sendiri tidak dapat, diri kita sendiri pun tidak dapat nak mempertahankan diri kita, ya, sebab diri kita juga adalah kepunyaan Yang Maha Pencipta. Bila dia, ya, kembalikan kita kepadanya, kita akan kembali dengan taat. Bila kita dibangkitkan kepadanya, kita akan dibangkitkan dengan keadaan yang kita juga keadaan yang taat. Itulah makna qanitun. Qanitun ni daripada bahasa apa? Qanata, kunut. Yang kita sebut kunut. Apa makna kunut? Kunut tu makna taat. Doa kunut, doa ketaatan. Ya. Jadi kita sebut kunut-kunut. Ini isim fa'ilnya qanitun. Ya. Isim fa'ilnya. Ya, daripada qanata, kunut. Ya. Baik, ya, kita Quran sampai ayat 26, ya, dan kita sambung pelajaran sorab pula, ya, sorab kita sampai tamrin berapa dah sorab kita, ya, semak semula. Buka mic, ya. Tamrin berapa dah? 16. Ya, tamrin 16 ni bab fa'ila yaf'alu. Fa'i ke bawah, ya. Fa'i bukan fa'ala, fa'ila yaf'alu. Jadi contoh yang diberikan ialah qawiyah, makna kuat atau makna teguh, ya. Qawiyah yakwa, kuatan, ikwa, ya, ikwa la taqwa. Sana ikwi ke la ikwa? Ikwi, betulkan, ya, ikwa, ya. Ikwa. Ikwi itu betulkan barisnya, ikwa. La taqwa, bukan la taqwi, la taqwa. Kemudian lainnya qawin, makwiyun, makwan, mikwan, kuwiya, yukwa. Yang lain samalah. Hanya fi'il amar, fi'il nahi itu kena betulkan. Kalau latihannya pun kena sama juga. Ya, kena betulkan. Sebab tu yang saya hantar tu agaknya belum ada pembetulan. Baik, tamrin, ya. Tamrinat, iaitu dawiyah dengan makna sakit. Ya, masdarnya dawan. Baik, kalau dawiyah mudhari'nya apa? Yadwa. Masdarnya dawan. Amar idwa. Nahi la tadwa. Isim fa'il dawin. Isim maf'ul madwiyun. Makan. Madwan. Zaman. Madwan. Alat. Midwan. Madi majhul. Duya. Mudhari' majhul. Yudwa. Itu mana sakit. Nombor 2, ghawiyah, mana sesat. Ghawiyah, mudhari'nya apa? Yagwa. Masdarnya ghawayatan. Amar igwa. Nahi la tagwa. Isim fa'il ghawin. Isim maf'ul
Marwiyun makan. Marwan zaman. Marwan alat. Mirwan madi majhul. Huwiya mudhari majhul. Yurwa. Okey, nombor 3. Makna layu. Zawiyah. Mudhari'nya apa? Yazwa. Amat masdarnya? Zuwiyan. Amar? Izwa. Nahi? La tazwa. Isim fa'il. Zawin. Isim maf'ul. Mazwiyun. Makan. Mazwan zaman. Mazwan alat. Mizwan madi majhul. Zuwiya mudhari majhul. Yuzwa. Itu makna layu ya. Zawiyah layu. Siapa nama Zawiyah? Layu ya. Zawiyah ya. Nombor 4, lawiyah. Makna bengkok lawiyah. Mudhari'nya apa? Yalwa. Amar masdar. Masdar lawan. Lawan. Amar ilwa. Nahi la talwa. Isim fa'il. Lawin. Isim maf'ul. Malwiyun. Makan. Malwan zaman. Malwan alat. Milwan madi majhul. Luwiya mudhari majhul. Yulwa. Okey, itu makna bengkok. Nombor 5, makna binasa. Tawiyah. Mudhari'nya apa? Yatwa. Yatwa. Masdarnya tawan. Masdar tawan. Amar itwa. Itwa. Nahi la tatwa. Isim fa'il tawin. Isim maf'ul matwiyun. Matwiyun. Makan. Matuan. Zaman. Matuan. Zaman matuan. Alat. Mituan. Mituan. Madi majhul. Tuwiya. Mudhari majhul. Yutwa. Okey. Binasa ya maknanya. Nombor 6, rawiyah dengan makna dahaga. Rawiyah mudhari'nya apa? Rawiyah yarwa. Masdarnya rayyan. Amar irwa. Nahi la tarwa. Isim fa'il. Rawin. Isim maf'ul marwiyun. Makan. Marwan zaman. Marwan alat. Mirwan madi majhul.
Ruwiya, mudhari' majhul. Yurwa. Okey, sekarang ni letak satu makna mengikut wazan. Ya, contohnya binasa nombor 5, binasa. Kalau madi apa? Telah binasa ia. Kalau mudhari' ia binasa. Kalau masdar kebinasaan. Amar binasalah oleh engkau. Nahi jangan engkau binasa. Isim fa'il yang binasa. Isim maf'ul yang dibinasakan. Makan tempat binasa. Zaman masa binasa. Alat binasa. Madi majhul telah dibinasakan ia. Telah dibinasakan ia. Ada ia ujung. Mudhari' majhul ia dibinasakan. Ia dibinasakan. Ya. Baik, nombor 6. Dahaga. Dahaga. Kalau madi apa? Telah dahaga ia. Mudhari' ia dahaga. Masdar kedahagaan. Ya. Tak kisahlah, dahaga pun boleh. Ya. Amar dahagalah oleh engkau. Nahi jangan engkau dahaga. Isim fa'il yang dahaga. Isim maf'ul yang didahagakan. Makan tempat dahaga. Zaman masa dahaga. Alat dahaga. Madi majhul telah didahagakan ia. Telah didahagakan ia. Mudhari' majhul ia didahagakan. Alhamdulillah, mumtaz semua. Untuk akan datang tamrin yang ke-17, tasrid misal ya. Tasrid misal dia punya huruf mu'talnya di awal. Dan perlu diingat ya, perkataan yang diberi ialah wajada yajidu. Dan oleh kerana wazannya fa'ilah, ya, maka boleh sebut wajida. Ya, wa yaf'ilu yajidu, wajida yajidu. Jadi wajida ni ya ada makna ya, ada makna wujud, ada makna wajida, ada berbunyi juga wajada ya. Jadi wajada, tapi oleh kerana bab ini bab fa'ilah, nanti tengok pada wajida. Jadi contoh tamrin kita ikut wazan fa'ilah ya semua. Contohnya tamrin akan saya bagi wari'a, warisa, wabiqa.
Itu ikutlah contoh yang dibagi ya. Jadi buat mengikut wazan fa'ila yaf'ilu. Jadi kalau wari'a ya yari'u. Ikut contoh wajada yajidu ya. Okey, sekadar itu dulu untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Sadaqallahul azim wa